Kalau disimpan baju disumbangkan, memang menggunung dan makan ruang. Daripada membiarkan baju itu dimakan lipas dan rosak, lebih baik memanfaatkannya dengan menjualnya semula. Dan pulangannya dapat menampung kos perbelanjaan 50 kanak-kanak yatim dan asnaf yang menghuni di rumah kebajikan Nur Kasih. Pengerusi pertubuhan Nur Kasih, Mariam Syafi'i, bertanggungjawab menguruskan pertubuhan itu bersama suaminya, Zubir Omar, sejak 7 tahun lalu. Mengatakan beliau tidak menghiraukan kritikan pedas daripada pihak tertentu terhadap usaha mereka menjual pakaian lama bagi mendapatkan dana. Projek khas Nur Kasih Bandar mempunyai tujuan yang jelas dan beliau tidak kisah apa saja tanggapan masyarakat berkaitannya. Pertubuhan Nur Kasih tidak begitu dikenali, jadi agak sukar untuk mendapatkan sumbangan daripada badan korporat dan perseorangan. Meneruskan usaha yang dimulakan bapa pada tahun 2008, beliau dan suami terpaksa berkorban masa serta tenaga untuk membantu kanak-kanak kurang nasib baik. Beliau mengakui tugas yang dipikul itu bukannya mudah dan kekangan paling utama ialah dari segi menguruskan rumah kewajikan itu. Katanya bermula dengan 12 kanak-kanak, kini rumah itu sudah didiami kira-kira 50 orang berusia 4 hingga 15 tahun. Mereka sememangnya memerlukan peruntukan perbelanjaan tinggi untuk menampung keperluan. Projek khas Nur Kasih Bandar mensasarkan pulangan jualan pakaian terpakai yang disumbangkan kepada orang ramai. Secara tidak langsung, orang ramai boleh menderma apabila pakaian itu dijual dan digunakan untuk membiayai keperluan kanak-kanak di bawah jagaan rumah kebajikan itu. Usaha menambahkan pendapatan bulanan di kedai itu ialah menerusi jualan runcit dan borong pakaian terpakai kepada sebuah syarikat korporat. Syarikat itu berperanan mengeksport pakaian terpakai ke negara dunia ketiga seperti Indonesia, Thailand, Afrika dan India. Mereka menjual dengan harga RM1 setiap sekilogram. Setiap kali lori syarikat itu datang, sekurang-kurangnya mereka membeli sehingga 3 tan pakaian terpakai.